Kerajaan menempatkan Hospital Medan di Cox's Bazar, Bangladesh berjaya menarik minat negara Asia Barat termasuk Arab Saudi dan Emiriah Arab Bersatu UAE bagi memberi bantuan kepada masyarakat Rohingya. Menteri Pertahanan Datuk Seri Shamuddin Tun Hussein berkata usaha tersebut juga secara tidak langsung dapat meluaskan kerjasama. Jelasnya dunia tanpa sempadan kini yang disifatkan sebagai perkampungan sejagat turut memberi peluang kepada negara lain untuk turut serta dalam misi bantuan yang dilaksanakan Malaysia. Ini juga merupakan satu inisiatif kalau nak kata trilateral berhadapan dengan Daesh. Trilateral lah kita dengan negara-negara Timur Tengah untuk membela nasib pelarian Rohingya dan Medan Hospital Medan yang telah pun merupakan perkara yang kita telah wujudkan tahun lepas. Sekarang ini dapat sambutan pula daripada negara-negara pihak ketiga, mungkin di luar ASEAN pun.